Perkataan KVK akhiran M. B-O bo, B-O m bom. P-E pa, P-E m pam. J-E ja, J-E m jam. G-E ga, G-E m gam. J-E je, J-E m jam. D A da D A M dam. Murid-murid, ikut cikgu baca sekali ya. B O bo B O M bom. P A pa P A M pam. J A ja J A M jam. G-A ga, G-A m gum. J-E j, J-E m jam. D-A da, D-A m dum. B-O m bom. P-A m pam. J A M jam. G A M gum. J E M jam. D A M dum. Susun huruf berikut berpandukan gambar. Ini ialah bom. Bom. B O M bom. Ini ialah jam. Jam. J E M jam. Ini ialah jam. Jam. J A M jam. Ini ialah pam. Pam. P A M pam. Ini ialah gam. Gam. G A M gam. Ini ialah dam. Dam. D A M dam. Bom. Bagaimana eja bom ya? B O M bom. Pam. Bagaimana eja pam? P A M pam. Jam. Bagaimana eja jam? J A M jam. Gam. Bagaimana eja gam? G A M gam. Jam. Bagaimana eja jam? J E M jam. Dam. Bagaimana eja dam? D A M dam. Baiklah murid-murid, lukis dan salin perkataan KVK akhiran M ini di dalam buku latihannya. Kelas kita sampai sini sahaja. Jumpa lagi.